Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni saya nak berkongsi tentang tabiat buruk saya. Saya ni suka sangat minum teh O, kopi O. Satu hari 3 kali bancuh air teh ataupun kopi sebanyak 1 liter air sekali bancuh. Setiap kali saya bancuh air dengan 1 liter air tu, kopi O ke teh O ke, saya akan gunakan 5 sudu makan gula pasir untuk masuk dalam 1 liter air tu. Jadi tuan-tuan bayangkan, 3 kali sehari bermakna 15 sudu gula pasir masuk dalam badan saya. Oh, umur dah 50 lebih. Oh mak, tak kena kencing manis. Ha, apakah lagi? Ha. Tapi atas nasihat sahabat saya, ha, dia kata gunakan gula O. Gula O ni manisnya lebih kurang macam gula pasir. Tetapi 5 sudu gula pasir, hanya 1 sudu kecil ni menyamai kemanisan seperti gula pasir. Bayangkan tuan-tuan, berapa jauh bezanya. Alhamdulillah, bila saya cek gula dalam darah saya, 5.1. Kalau tidak guna gula pasir, 15, 20 pun ada. Kalau musim durian lah kan. Ha, itulah, kalau boleh jangan gunakan gula pasir, gunakan gula O. Gula pasir ni tuan-tuan semua boleh buang. Dan kalau nak buat kek, nak buat kuih, nak buat air, gunakan gula O. Kita perlu sihat untuk beribadat, tetapi ibadat tak perlu sihat.